Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, saya panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat membuat pembentangan draft proposal untuk kajian ataupun tesis PhD saya. So, tajuk cadangan kajian PhD saya adalah model kompetensi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber. Dan penyelia saya ialah Dr. Nur Hanani Najwa binti Abdul Rahman daripada Akademi Tamadun Islam, Fakulti Sains dan Kemanusiaan UTM. Okey, so dalam pembentangan saya ini, saya akan mulakan dengan kenyataan masalah, kemudian objektif kajian, persoalan kajian, kajian literatur, kaedah penyelidikan yang digunakan dan terakhirnya adalah kepentingan kajian dan rumusan. Okay, saya mulakan dengan kenyataan masalah. So, dalam era cyber yang semakin pesat, teknologi dan media sosial telah mengubah cara berkomunikasi dan berinteraksi dalam masyarakat. So, pengaruh dan kehadiran influencer di dunia maya semakin signifikan, termasuk dalam konteks dakwah Islam. So, pendakwah influencer memainkan peranan penting dalam menyebarkan agama Islam kepada umat melalui platform digital. So, namun perkembangan ini juga menimbulkan cabaran tersendiri. Antara isu yang dihadapi oleh pendakwah influencer adalah kefahaman ilmu agama, kompetensi etika dakwah, kemahiran berkomunikasi serta kemahiran dalam penggunaan media sosial. So, terdapat keperluan yang mendesak untuk memastikan pendakwah influencer menjalankan dakwah mereka dengan mematuhi prinsip-prinsip syariah Islam di era cyber ini. So, sekiranya isu ini tidak ditangani, akan berlaku kesalahfahaman tentang ilmu agama, wujud keragaman fahaman dalam kalangan masyarakat, sekaligus memberi pengaruh negatif kepada citra Islam dan ini mengakibatkan konsep dan matlamat dakwah tersasar. So, kajian saya ini bercadang untuk membangunkan satu inovasi iaitu satu model kompetensi pendakwah patuh syariah di era cyber sebagai garis panduan kepada para pendakwah influencer, juga institusi dan organisasi otoriti agama serta golongan masyarakat secara umum dan keseluruhannya. So, objektif kajian saya, cadangan kajian saya ini, objektifnya ada 4, iaitu yang pertama untuk mengkaji cabaran utama yang dihadapi oleh pendakwah influencer dalam menjalankan dakwah di era cyber. Yang kedua, menilai tahap pemahaman dan kesedaran pendakwah influencer terhadap prinsip-prinsip syariah dalam penggunaan media sosial dan teknologi digital. Yang ketiga, menganalisis nilai-nilai Islam dan etika dakwah yang perlu ditekankan kepada pendakwah influencer dalam era cyber untuk memastikan dakwah yang berkualiti dan patuh syariah. Dan seterusnya, membangunkan model kompetensi bagi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber dengan menekankan aspek pemahaman agama, etika dakwah, kemahiran komunikasi dan penggunaan teknologi yang sesuai. So, daripada objektif kajian ini, terbinalah 4 persoalan kajian yang akan saya kaji dalam kajian saya. So, persoalan kajian yang pertama, apakah cabaran utama yang dihadapi oleh pendakwah influencer dalam menjalankan dakwah di era cyber? Yang kedua, bagaimanakah tahap pemahaman dan kesedaran pendakwah influencer terhadap prinsip-prinsip syariah dalam penggunaan media sosial dan teknologi digital. Dan yang ketiga, apakah nilai-nilai Islam dan etika dakwah yang perlu ditekankan kepada pendakwah influencer dalam era cyber untuk memastikan dakwah yang berkualiti dan mematuhi prinsip-prinsip syariah. Dan seterusnya, bagaimana model kompetensi bagi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber dapat dibangunkan dengan penekanan pada pemahaman agama, etika dakwah, kemahiran komunikasi dan penggunaan teknologi yang sesuai. So, itu adalah 4 persoalan kajian. Daripada persoalan kajian inilah akan dibina instrumen soalan ataupun pertanyaan yang akan dikemukakan kepada pendakwah-pendakwah influencer.
Okey, kemudian saya juga membuat kajian literatur kepada artikel-artikel dan jurnal-jurnal yang lepas berkaitan dengan cabaran pendakwah influencer di era cyber. Ada beberapa artikel yang saya rujuk. So, kebanyakan ataupun semua artikel ini membincangkan ataupun membahaskan tentang peranan influencer dalam menyebarkan pesan-pesan Islam dan apakah strategi dan pendekatan yang digunakan oleh influencer dalam menyebarkan dakwah di era cyber. Kemudian apakah penggunaan strategi pemasaran konten yang efektif dalam menyebarkan dakwah di era cyber. Dan artikel-artikel tersebut juga membincangkan bagaimana media sosial mempengaruhi pemahaman dan praktik keagamaan dalam era digital. Artikel itu juga memfokuskan kepada keberkesanan penggunaan Instagram dan bagaimana Instagram dapat menyumbang kepada keberhasilan dakwah. Artikel tersebut juga membahaskan cabaran dan peluang yang dapat dilakukan oleh pendakwah secara online di era media dan memberikan perspektif tentang isu-isu yang dihadapi oleh pendakwah influencer dan cara mengatasi. Kemudian memberikan perspektif juga tentang peranan dan pendekatan yang digunakan oleh influencer melalui platform video, juga penggunaan platform media sosial dan strategi yang efektif dalam mencapai audiens yang lebih luas, juga pemahaman tentang pola penggunaan strategi dan kesan penggunaan media sosial dalam menyebarkan dakwah di era cyber. So, berdasarkan kajian-kajian lepas ini, saya telah membina satu konseptual kajian yang akan saya terangkan nanti. Okey. So, sebelum tu saya akan terangkan tentang kaedah ataupun metodologi kajian yang saya gunakan, yang akan saya gunakanlah. Ini adalah cadangan kaedah penyelidikan untuk kajian saya. So, kajian saya akan menggunakan kajian kualitatif sepenuhnya. So, 3 metodologi yang digunakan untuk mendapatkan data iaitu mengadakan temu bual mendalam, keduanya melakukan analisis dokumen dan juga pemerhatian. So, temu bual mendalam akan dibuat kepada pendakwah influencer dengan mengemukakan persoalan-persoalan untuk mendapatkan pengetahuan mereka, kefahaman mereka, pengalaman mereka tentang isu-isu yang akan kita kemukakan. Kemudian analisis dokumen terhadap penerbitan ataupun publikasi ilmiah sama ada artikel, jurnal, buku ataupun akhbar, dan pemerhatian dilakukan kepada medium online ataupun atas talian yang digunakan oleh pendakwah influencer untuk menyampaikan konten-konten dakwah mereka. Sama ada mungkin menggunakan platform Facebook, Instagram, Twitter, dan terkini TikTok. Juga mungkin kalau mereka ada blog ataupun website-website khusus yang digunakan oleh pendakwah influencer. So, daripada metodologi kajian ini untuk mendapatkan data-data, maka data-data tersebut akan dianalisis menggunakan analisis tematik dan juga interpretasi makna. So, ini adalah cadangan kaedah penyelidikan yang akan saya gunakan untuk menyelesaikan kajian saya ini, insyaAllah. Okey, seterusnya cadangan kerangka konseptual kajian ini daripada kajian literatur yang dilakukan dapatlah dihasilkan 3 aspek dalam konseptual kajian, iaitu yang pertamanya adalah dimensi kompetensi. So, dalam dimensi kompetensi ada 4 dimensi. Yang pertamanya pemahaman agama, etika dakwah, kemahiran komunikasi dan juga penggunaan teknologi. So, daripada dimensi kompetensi ini dikembangkan kepada aspek kompetensi dan seterusnya dikembangkan lagi kepada kategori kompetensi. So, saya jelaskan dengan lebih terperinci menggunakan jadual dalam kerangka konseptual kajian ini, iaitu dimensi kompetensi yang pertama iaitu pemahaman agama. So, aspek kompetensi yang akan dikaji adalah pemahaman Al-Quran, hadis, akidah dan syariah. So,
empat aspek ini adalah aspek penting untuk memastikan seseorang itu ataupun seorang pendakwah influencer itu mempunyai kompetensi dari sudut intelektual, dari segi ilmu akademik tentang agama, Al-Quran, hadis, akidah dan syariah. So, dalam kategori kompetensi, kita akan menganalisis bagaimana pendakwah influencer itu meningkatkan pemahaman terhadap Al-Quran, hadis, akidah dan juga terhadap syariah. Okey, seterusnya dimensi kompetensi yang kedua adalah etika dakwah. Dalam dimensi ini, kita akan menganalisis 4 aspek kompetensi, iaitu kesantunan berkomunikasi, keadilan dan kebenaran, konsistensi dan integriti, juga kepekaan terhadap audiens. So, 4 aspek kompetensi ini akan dikembangkan dalam kategori kompetensi untuk kita menganalisa, untuk kita mengkaji, untuk kita melihat sejauh mana kemampuan berkomunikasi pendakwah influencer secara sopan, secara hikmah, secara lembut dan hormat, bagaimana pendakwah influencer mengutamakan keadilan dan kebenaran dalam pesan ataupun konten dakwah dia, bagaimana pendakwah influencer menjaga konsistensi dan integriti dalam penyampaian dakwah, dan bagaimanakah pendakwah influencer memahami keperluan dan karakter audiens dalam berkomunikasi. Kerana kita faham background audiens pelbagai, sebagaimana apakah etika yang ada oleh pendakwah influencer ini untuk memahami karakter audiens dalam berkomunikasi. Dan seterusnya, dimensi kompetensi yang ketiga adalah kemahiran komunikasi. So, aspek yang akan dikaji adalah kemampuan berbicara, kemampuan mendengar, kemampuan berbahasa dan kemampuan bertanya. So, daripada aspek kompetensi ini dikembangkan dalam kategori kompetensi untuk kita menganalisa kemampuan pendakwah berbicara dengan jelas dan meyakinkan, kemampuan mereka mendengar secara aktif dan empati, kemampuan mereka menggunakan bahasa yang sesuai dan mudah difahami, kemampuan mereka mengajukan pertanyaan yang relevan dan menggali pemahaman audiens. Ini untuk dimensi kompetensi yang ketiga, iaitu kemahiran komunikasi. Dan yang terakhir, dimensi keempat ialah penggunaan teknologi. So, dalam aspek kompetensi, ada 4 aspek yang kita akan kaji, iaitu penguasaan media sosial, kreativiti dalam penggunaan media sosial, keamanan dan privasi, juga literasi digital. So, aspek kompetensi ini akan dikembangkan dalam kategori kompetensi untuk kita menganalisa sejauh manakah penguasaan pendakwah influencer ini terhadap platform media sosial dan kemampuan mereka mengelola konten. Okay? Kemudian, sejauh mana kemampuan pendakwah influencer menggunakan teknologi dengan kreatif dan inovatif. Dan seterusnya, untuk mengkaji sejauh mana keamanan dan privasi informasi pengguna. Sebab ini juga adalah satu isu yang perlu ditekankan dalam penggunaan media sosial. Dan yang keempat seterusnya, sejauh manakah kemampuan pendakwah influencer ini untuk menilai dan menggunakan informasi secara kritis dan bertanggungjawab. So, ini adalah cadangan kerangka konseptual kajian saya. Kalau lihat semula dari rajah ini, bermula dengan dimensi kompetensi, ada 4 dimensi yang saya bina, yang saya cadangkan berdasarkan kajian literatur, dan daripada dimensi kompetensi ini dikembangkan kepada aspek kompetensi dan seterusnya dikembangkan kepada kategori kompetensi. So, daripada 3 aspek ini, dapatan-dapatan yang kita perolehi, kita akan bina satu model kompetensi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber. Okey? Dan seterusnya untuk akhirnya adalah kepentingan kajian ini. So, kajian ini akan menghuraikan implikasi daripada penelitian kajian terhadap pemahaman agama, pengamalan agama dan citra Islam dalam masyarakat. So, dia dapat memberikan pencerahan dan pemahaman yang lebih baik tentang bagaimana kandungan-kandungan agama yang disampaikan dan
terima serta bagaimana hal ini mempengaruhi pandangan masyarakat terhadap Islam. Seterusnya, memberikan cadangan dan saranan bagi pendakwah influencer, institusi-institusi agama ataupun organisasi-organisasi agama yang berautoriti di Malaysia dan juga masyarakat umum secara keseluruhannya untuk mengatasi isu-isu dan memperkukuhkan pendakwah influencer sebagai ejen dakwah yang efektif dan bertanggungjawab. So, kepentingan kajian ini dapat meningkatkan kualiti dakwah, dapat memastikan kepatuhan terhadap prinsip-prinsip syariah, dapat memperkasakan influensi dakwah itu sendiri, dapat menangani cabaran dan isu semasa dan meningkatkan kesedaran dan kefahaman umat. Ini adalah di antara cabaran-cabaran yang berlaku dalam dakwah di era cyber dan diharapkan daripada kajian ini dapat memberi uh, satu solusi, satu penyelesaian, cadangan, rumusan kepada pihak-pihak tertentu, badan-badan autoriti yang ada di Malaysia ini untuk meningkatkan kualiti dakwah itu sendiri. Dia sebagai rumusan akhir, so cadangan model kompetensi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber ini adalah penting untuk memastikan pesan-pesan dakwah yang disampaikan akan lebih secara efektif, secara berkesan, lebih autentik dan sesuai dengan nilai-nilai Islam. So, pemahaman agama yang mendalam, etika dakwah yang tinggi, kemahiran komunikasi yang baik dan penggunaan teknologi yang tepat adalah elemen kunci dalam model ini yang dapat membantu pendakwah influencer menghadapi cabaran dan tuntutan zaman digital dengan baik. So, ini adalah di antara rujukan yang saya gunakan untuk permulaan untuk saya membuat draft proposal ini. Dan jadi terima kasih, sekian sahaja atas pembentangan proposal ini. Saya mengharapkan respon dan ulasan-ulasan, rumusan-rumusan dari pensyarah-pensyarah, profesor-profesor, doktor-doktor untuk membantu saya menambah baik proposal kajian saya supaya dapat menghasilkan satu cadangan model kompetensi pendakwah influencer patuh syariah di era cyber ini dengan lebih baik lagi, insya-Allah. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.